turn. 15. 8. 16. 11. 25. 27. 34. 21. 36. 20. 90. 23. 15. 42. 100. 25. 6,000. 50,000. 12,000. 24,000. 12,000. 30,000. 22,000. 26,000. 22,000. 27,000. 29,000. 32,000. 30,000. 325,000. 7 million. 14 million. 21. 42. 12. 67. 18. 20. 28. 36. 19. 21. 20. 300. 25.
27. 25. 11. 16. 8. 15. 13.